So for the first example here, you were asked to state the order of the matrix A, B and D. So matrix A, korang boleh dengar suara saya sebab saya tak pakai headphone ni. So kalau tak dengar bagi tahu Boleh. Okay. So state the order of the matrix A. So matrix A here, so dia hanya ada satu row and dia ada 3 column. Okay. So the order of the matrix A will be 1 times 3. Okay, kita baca row dulu baru baca column. Okay. For matrix B, what is the order of the matrix B? So dia ada 3 row and dia ada 2 column. So 1, 2, 3. So you have 3 by 2. Okay. And for matrix D, what is the size of the matrix? Size ataupun order of the matrix is the same things. Okay. Either soalan minta size ataupun order of the matrix. Benda yang sama. Okay. So for matrix D, so the size of the matrix will be 2 by 4. Where you have 2 where you have 2 rows and 4 columns. Okay. So for part B, you were asked to define the element. For matrix A, so the element of A11. So the element of A11 is equals to -1. So A21 is equals to apa elemen untuk A21? Ada ke tak? Ada 2. Tak ada. 21, bila kita kata A21, 2 ni row. 1 ni column. Okay. So if you refer to the matrix A here, dia hanya ada 1 row sahaja. Dia ada 3 column. Okay. So A21 is undefined, does not exist. Okay. Awak kena tahu baca element of the matrix. Sebab nanti when you involved with operation of the matrices, you might need this one. You might need to know the element of the matrix. Okay. So kenapa tak wujud A21, the element of A21? Because the matrix A is defined by 1 times 3, the size of the matrix. So dia hanya ada 1 row sahaja. Sedangkan yang minta oleh awak ni second row. So tak wujud lah. Okay. So next one, B32. So B32, row yang ketiga, kolom yang kedua. So what will be the value? 4. Okay. Cara dia row yang ketiga, kolom yang kedua. So this one. So B32 is equals to 4. B12 is equals to, so row yang pertama, kolom yang kedua. Row yang pertama, kolom yang kedua. So the answer is 6. C13 is equals to, so row yang pertama, row yang pertama, kolom yang ketiga. So the answer is 4. And the last one, C32. Bagi saya jawapan untuk C32. What is the element of C32? 1. 1. Okay. Satu. So semua tahu baca lah matrix ni. Okay. So state the element of leading diagonal of matrix C and D. So setiap matrix dia ada diagonal dia lah. Tapi hanya matrix yang ada size yang sama sahaja yang ada diagonal. Maksudnya size yang sama, n by n matrix. Okay. So kalau you tengok dekat matrix C ni, so this is 3 by 3. Okay. So what is the diagonal? So diagonal dia yang tengah ni. Okay. The diagonal of the matrix dengan diagonal matrix benda yang tak sama. Okay. So in this case, the diagonal of the matrix refer to 2, 0, -2 for C. For D, what is the element of the leading diagonal?
what is the element of the leading diagonal for matrix D? Do we have it or not? If yes, what is that element? Ada siapa-siapa tahu jawapan? Direct tu ni. We don't have, yes, no. Sebab apa? Sebab size of the matrix ni is not n by n. Okay? If you refer for matrix D, the size of the matrix is 2 by 4. Okay, dia tak sama size. So, dia tak ada leading diagonal. Okay? Leading diagonal dengan diagonal matrix is two different things. Okay? Because after this, kita akan belajar type of matrices. Dia ada diagonal matrix. Okay? So, benda yang tak sama. So, leading diagonal ni refer kepada diagonal of the matrices yang you ada. Okay, so as for D, dia tak ada diagonal. Sebab apa? The size of the matrix is not the same. Okay. Okay, next, the equality of the matrices. So, sama macam complex numbers, kita define complex numbers tu sama kalau belah kiri sama dengan sebelah kanan. Betul? So, for the equality of the matrices, kita boleh kata matrix sebelah kiri is equals to the matrix on your right hand side if the element of the matrix on your left hand side is equals to the element of the matrix on your right hand side. So as you can see here, if you have 2 here, then on your right hand side you have 2. If you have 0 here and on your right hand side you have 0. Okay? So if these two matrices are equal, what is the value of x and y? Kita nak cari nilai x and y. So for the first one here, you ada 3x minus y is equals to 7. Okay? And this is your first equation. Okay? For the second equation, you ada 3y minus x is equals to 11. So this is second equation. Okay, kenapa saya boleh samakan? Sebab kita kata matrix A sama dengan matrix B. So element of matrix A mesti sama dengan element of matrix B. Okay, so now try to find the value of x and y by using calculator. You don't have to use elimination or substitution method to get the value of x and y. Okay, direct use calculator. Saya dah jawab masa chapter 1 dulu. Okay, so key in your calculator, cari mood equation and your unknown is 2 and substitute the value inside there. So get me the value of x and y. So this one will represent your A1, your B1 and your C1. This is your A2, B2 and C2. So what is your x and y? What is the value of x and y? Yes, x is equals to 4 and y is equals to 5. Okay, so you get the answer. Okay, now try to do for number 2. Cuba buat nombor 2 ni. Okay, for number 2 here, saya bagi satu contoh. So the first one you will have 3x plus 5 plus 5y is equals to negative 10. So 5 ni, nombor ni, value ni, you bring to the right hand side. Okay, so that you will have 3x plus 5y is equals to negative 15. So this one will be your first equation. So find the second equation and get the value of x and y. If you want me to explain a certain subtopic in detail, let me know. Okay? Kalau awak diam, saya assume awak faham lah. Okay?
So equation number 2 will be x minus 1 plus 3y plus 1 is equals to negative 9. You have this one plus with this one. So you have to compare with this element. Okay, kita kena compare dengan elemen yang sama lah. Okay, so this one can cancel up. So you left with x plus 3y is equals to negative 9. So this is your second equation. So can you find the value of x and y? Dapat buat X kosong Y sama negatif 3. Yes. X is equals to 0, y is equals to negative 3. Just use your calculator to get the value of x and y. Okay, you don't have to use substitution or elimination method. Okay. So we are done with the equality of the matrices. So tujuan equality of the matrices ni kita nak cari the value of the unknown lah. Bila kita kata dua matrix tu sama, so the each element the matrix ni mesti sama. Okay. Macam mana you nak check jawapan you betul ke tak? When you have the value of x and y, you substitute back into the original problem here, and you should get the operation of this one will give you 7. Okay, when you substitute the value of y and x here, and you will have 11. Okay, that's how you want to check whether the value of x and y yang you cari tu betul ke salah. Okay, so next, so this is a type of matrices. Okay, for the first 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ni mudah je. So saya akan pergi sangat laju lah yang ni. Okay. Because I'm going to explain for this one in more detail. Yang ni yang selalu student susah nak faham. Okay. So if I am too fast, stop me. Okay. So the first one is a square matrix. So what is a square matrix? When you have the same size or same order. Okay. Number of row is equals to number of columns. So in this case, clearly the order or the size of the matrix is 2 by 2, and this one is 3 by 3. Okay, bila kita kata square matrix, dia punya row dengan dia punya column mesti sama. Okay. Okay, the next one is diagonal matrix. So diagonal matrix dia mesti a square matrix. Okay, diagonal matrix mesti square matrix. Maksudnya dia mesti dalam bentuk 2 by 2 or 3 by 3. Okay, and apa ciri-ciri diagonal matrix? Only the diagonal part yang ada nilai. Yang lain semua 0. That is diagonal matrix. Okay, dia tak sama dengan leading diagonal tadi. Okay, leading diagonal kita nak tahu diagonal dalam sesuatu matrix tu apa. Okay, when we say diagonal matrix, so semua nilai ni kosong kecuali the diagonal ni yang ada value. Okay, so for this one, determine the following matrices are diagonal matrix or not. If not, state a reason. So for the first one here, this is clearly a diagonal matrix since diagonal sahaja yang ada value. Okay, so this is yes. Okay, for this one, is this a diagonal matrix? No. Why? So how you are going to state your reason is the easiest way adalah you bagi tahu elemen mana yang bukan kosong. So in this case, because sorry, I'm using the right pen. Because A12, A23 and A32 is not equals to 0. That is the reason. Okay, tak kisahlah awak tulis macam mana pun, janji benda tu sampai. Okay, message tu sampai. Okay, ataupun you nak buat dengan cara kalau soalan tu soalan upload solution, mudahlah you just bagi tahu macam ni je. You buat yang ni, not 0. So saya faham lah, pun boleh juga. Okay,
Janji message yang you nak sampaikan tu sampai kat saya. Okay. Okay, the next one is scalar matrix. So scalar matrix also a square matrix. So maksudnya dia mesti dalam size n by n. Okay, which the diagonal element are equals and yang lain tu semua kosong. Okay, yang lain ni semua zero and dekat diagonal ni nilai yang sama. So there is a difference between diagonal matrix and scalar matrix. Kalau diagonal matrix tadi, yang lain ni pun semua kosong. Tapi dekat tengah ni can be any value. You have a value. Okay. But for scalar matrix, the diagonal dia adalah nombor yang sama. And syarat kedua dia, yang lain mesti semua kosong. Okay, so AII is equals to K, AIJ is equals to 0 for I is not equals to J, where K is a scalar. Okay, mesti same value. So dah tulis kat sini same value. Okay, so this one, determine the following matrices are scalar matrix or not. If not, state a reason. So for the first one here, this is yes. Okay, why? Because semua kosong and kalau you tengok dekat tengah ni adalah nilai yang sama. Okay. For B, is this a scalar matrix? No. Kenapa bukan? What is your reason? Why this one is not a scalar matrix? 3 tak sama dengan kosong. Yes, because 3 is not equals to 0, okay? So because A21 is not equals to 0, okay? Or this one should be 0. Tulislah macam mana pun jadi saya faham. Okay? So, C, is this a scalar matrix? No, this is not a scalar matrix. Why? Kenapa dia bukan scalar matrix? Nombor row tak sama dengan kolom. Yes, because this is not n by n matrix. Okay, dia bukan square matrix. Okay, not n by n matrix. Boleh awak tulis. Ataupun tadi kawan awak cakap because row tak sama dengan kolom pun boleh. Okay. Any jawapan ni yang memberi maksud this is not a square matrix. Okay. Not a square matrix. Okay. So identity matrix you all patut tahulah. Kalau tak tahu ni memang tak tahulah nak cakap apa. Identity matrix kena tahulah Okay. So this is identity matrix. Mesti kena tahu what is identity matrix. Sebab nanti dekat belakang nanti kita akan belajar ERO, inverse, semua kita nak guna identity matrix ni. Okay, so you should know. Bila kita kata identity matrix, diagonal dia mesti satu, yang lain semua kosong. Okay, syarat identity matrix, AII. Apa maksud AII ni? A11, A22, A33. So the diagonal is equals to 1. Okay, and the rest of the element is equals to 0. Okay, so the next one is what is a zero matrix? So kalau matrix tu semua kat dalam dia kosong, so that is zero matrix. Okay, next, what is negative matrix? So if you are given a matrix B is defined as -5, 3, -1, so the negative of this matrix will be, so you darabkan lah negatif ni, darabkan dengan each element of the matrix. Okay, so you will have 5, -3 and 1. Okay. Jangan tidur, saya tahu bosan. Jangan tidur. Okay, next, upper triangular matrix. So what is upper triangular matrix? Dia mesti n by n matrix. Maksudnya dia mesti dalam bentuk square matrix. Row dengan kolom mesti sama. Itu syarat yang pertama. Okay. So syarat yang kedua, element below the diagonal is 0. Okay. Syarat yang kedua, nilai bawah daripada diagonal tu mesti,
nilai bawah daripada diagonal ni mesti kosong. Itu upper triangular. Yang tak bagi kerjasama puan. What? Saya tak faham. Siapa yang cakap tu? Kenapa? Okay, nilai yang bawah diagonal tu mesti kosong. Oh, line dia tak okey. Oh, patutlah. Tak apa kalau line tak okey tu nanti you all tengok video lah. Okay. So, in this case, nombor lain ni maksudnya tak kisahlah nombor berapa. Cuma syarat dia, upper triangular, dia mesti a square matrix. And second condition is, element below the diagonal is 0. Okay. So, for example 6 here, determine whether the following matrices is an upper triangular matrix or not. If not, state a reason. So, for A, is this a upper triangular matrix? No. Dia jawab no dah. Kenapa bukan? Because below on the diagonal. Ni ada value ni kan? A21 is not 0. Ni. It's not 0. Okay. Because so A21 is not equals to 0. Okay. So for this, for B, so this is an upper triangular matrix since this is a square matrix and dekat bawah ni semua kosong. Okay. So kalau lower triangular, dia terbalik. So atas tu mesti kosong. Okay. Dia terbalik. Kalau upper, bawah tu mesti kosong. Kalau lower, so above the diagonal is 0. Okay. So for example 7 here. So A, so this is yes. Okay, sebab apa? Sebab ni atas ni semua kosong. Kan? For B, this is no. Kenapa? Yang ni tak jadi kosong. So A13 is not equals to 0. Okay. So the next one is transpose matrix. Apa maksud transpose matrix? Kita ubah, interchange the rows and columns of the matrix. Okay. Contoh, awak diberi a matrix A is equals to... Ya. Ya, ada apa? Cuba unuk slide yang sebelum ni, Ustaz. Oh ni. Kenapa? Ada salah ke? Sini. Saya nak tanya. Kalau kata lower triangular ni kan. Dia kena pair. Ketiga-tiga nombor tu dia kena ada pair. Macam kosong dia kena ada 3. Macam tu Bukan. Yang kalau lower triangular ni, atas pada diagonal ni, nilai dia mesti semua kosong. Yang lain tak kisah nombor berapa. Oh, kalau dia kena pair tiga-tiga nombor lah. Tiga-tiga tu mesti kosong. Kalau upper triangular, bawah ni mesti kosong. Dia terbalik. Kalau upper, bawah kosong. Kalau lower, atas kosong. So dalam kes ni, example B ni, kenapa dia bukan lower triangular? Sebabnya ada 3 kat sini. So benda ni, 3 ni kena jadi kosong. Baru dia boleh jadi lower triangular. Is that clear? Okay. Okay. So transpose matrix is the, kita nak tukar row jadi column, column jadi row. Satulah. Okay. Interchange of row and columns. So let's say your matrix A is given by 2, 3, -1, 0, 4, 6. So what is the size of the matrix? So this is 2 by 3. Sebab apa tu? Because you have 2 rows and you have 3 columns. Okay. So when you want to find the transpose of the matrix, or kita define as A transpose, so dia akan terbalik jadi size of the matrix akan jadi 3 by 2. Okay. Maksudnya row yang pertama akan berubah jadi kolom yang pertama, row yang kedua akan berubah jadi kolom yang kedua.
Transpose matrix is very important sebab kebanyakan operation of the matrix ni melibatkan transpose matrix. Okay. So, you will have, so first row will be the first column. So you have 2, 3, negative 1. Second row will be second column. So 0, 4, 6. So this is the transpose matrix. Okay. So bila kita cari the transpose matrix, kalau matrix tu bukan size yang sama, so dia akan berubahlah dia punya size ni. Faham tak? Kalau you ada 3 by 3 matrix, kalau transpose pun dia tetap jadi 3 by 3 because that is a square matrix. Okay. Tapi kalau matrix awak dalam bentuk M by N, so dia akan berubah. If your A order dia M by N, so A transpose akan jadi N by M. Okay. So this is the properties of the transpose matrix. So kalau transpose, kita transpose lagi sekali. So kita akan dapat balik the original matrix. Okay. K ni adalah skala. So sama sahaja kalau you darabkan KA baru you transpose ataupun you transpose dulu A baru you darabkan dengan K. Okay. Benda yang sama. And also for this one. Yang ni ada lagi satu ni. Same goes for minus lah. Okay. So kalau you nak cari A plus B the whole thing transpose, sama macam you cari A transpose plus B transpose. Okay. So cuba buat yang ni sekejap. Example 8 ni. State the transpose of the following matrices. So first, awak nak kena tahu dia transpose tu jadi berapa row, berapa column. Okay, ni cara yang mudah lah. So you kena identify dulu the original matrix ni, what is the size of the matrix. So as for this one A, the size of the matrix is 4 by 3. So kalau transpose, dia akan jadi 3 by 4. So awak tahu, awak akan ada 3 row, awak akan ada 4 column. Okay, so try to get the value, the matrix for A transpose. And also for B and C. Cuba buat sekejap. Kalau ada siapa-siapa tak faham, tanya tau. Or you want me to explain lagi sekali ke bagi tahu je? So for this one, bila A transpose, you ada 3 by 4. So ada 3 row, ada 4 column. So the first row akan jadi the first column. Okay, so you will have 2, 1, 3, 0, negative 2, 4, 1, 5, 7, 2, 2, negative 4. Okay, so this is 3 by 4. For this one, B, what is the size of the matrix? 2 by 4. So B transpose, the size of the matrix will be 4 by 2. So akan ada 4 row, ada 2 column. Okay. So you will have 3, negative 2, 0, 4, 7, 5, 3, 9. This is 3. And the last one, so this is 2 by, this is 3 by 2 matrix. So the transpose of this one will be 2 by 3. So D transpose is equals to, so first row
akan jadi first column. Second row, second column. Third row will be third column. So therefore you will have 1, 3, 2, 5, 7, 6. Semua dapat jawapan ni? Dapat puan? Alright. Okay. The next one is symmetric matrix. So what is a symmetric matrix? Syarat yang pertama, dia mesti a square matrix. Okay. Dia mesti n by n matrix. Kita akan kata dia symmetric matrix kalau awak boleh buktikan A is equals to A transpose. Okay. Yang ni, the last point ni, saya nak bagi hint dekat awak macam mana nak tahu secara cepat dia tu symmetric matrix. Kalau you tengok, the diagonal ni akan jadi the mirror. Maksudnya nilai ni sama dengan atas ni. Nilai bawah ni sama dengan kat atas ni. Nilai kat sini sama dengan sini. Okay. Tapi, this one will just help you kalau soalan tu dalam bentuk objektif. So, kalau soalan tu dalam bentuk upload solution where you need to write your solution, you tak boleh pakai cara yang paling mudah ni. Okay. Sebab kalau ikut betul-betul macam mana you nak buktikan symmetric matrix, adakah matrix itu symmetric ataupun tak, you kena provekan A is equals to A transpose. Okay. Contoh soalan ni. Given that A is equals to this matrix, show that A is a symmetric matrix. Okay, bila you kata show that A is symmetric matrix, maksudnya you kena buktikan A is equals to A transpose. Padahal kalau you tengok daripada sini, kita dah tahu dah dia symmetric sebab nilai ni sama, nilai ni sama, nilai ni sama. Okay. Tapi kalau soalan yang melibatkan you kena tulis solution, you kena upload solution, so you need to show this one. Okay, you tak boleh tulis since diagonal ni, so dia sama, satu sama dengan satu, negatif 3 sama dengan negatif 3, jawapan tu tak diterima. Okay, so get the A transpose for this matrix. So since this is 3 by 3, so kalau kita transpose pun dia akan jadi 3 by 3. So you akan ubah row akan jadi column. Okay, so therefore you will have 5, 1, negative 3, 1, 0, 0, negative 3, 0, 4. Okay, so as you can see, this one A is equals to A transpose. Each element of in matrix A sama dengan setiap elemen dalam A transpose. So since A is equals to A transpose, so A is symmetric matrix. Okay. Okay. Find the missing entries of B so that it becomes a symmetric matrix. Apa nilai A, B, C? Dia bagi hint dekat sini, matrix B adalah symmetric matrix. Apa nilai A, B, C supaya matrix B tu jadi symmetric matrix? Tak perlu direct je boleh dapat jawapan ni. Kan? So what is the value of A, B and C? A is equals to 4, betul? B is equals to 6. C is equals to 7. Okay, so apa? Sebab kita kata diagonal ni mirror kan. So benda atas ni akan sama dengan bawah ni, atas ni sama dengan bawah ni. Okay, kalau you tak nampak juga, you carilah B transpose and you compare. So you akan dapat nilai A tu 4, B tu 6, C tu 7. Okay. So for this one, you boleh tengoklah video nanti saya upload. Okay. For video for chapter 2 ni lecturer lain yang buat. Okay. So you akan dapat banyak version of suara lah. Tapi bukan suara saya lagi. Okay, the next one is skew symmetric matrix. So what is the difference between symmetric matrix and skew symmetric matrix?
Kalau symmetric matrix, A is equals to A transpose. Kalau skew symmetric matrix, negative A is equals to A transpose. And syarat tambahan dia, diagonal must be 0. Tu syarat tambahan dia. Okay, kalau skew symmetric, dia ada 3 condition. First, mesti square matrix, which is n by n. Second, negative A is equals to A transpose. And the last one, the diagonal must be 0. Okay. So, kalau you nak buktikan matrix A ni adalah symmetric matrix, so you kena tunjukkan lah yang A, negative A ni sama dengan A transpose. So, find the negative of this matrix A, dapat apa? Then you cari pula A transpose ni dapat apa? So when you compare, if each element of this matrix is equals to each element in this matrix, so therefore that matrix is a skew symmetric matrix. Sebab diagonal dia dah memang kosong dah kat sini. Boleh? Okay. Soalan ni adalah soalan past year ni. Kebanyakan soalan dalam nota saya ni saya memang kutip daripada past year midterm, quiz, final exam. Okay. So, example 13, if the diagonal entry matrix A have the same value, find the value of A, B, C and R if A is skew symmetric matrix. So, what is the value of A, B, C and R? Siapa boleh jawab? Zero. Okay, 0. A equals to B equals to C equals to 0. Kenapa dia jadi kosong? A equals to B equals to C equals to 0. Kenapa kosong? Sebab syarat kalau skew symmetric, the diagonal must be 0. Okay, so clearly lah semua nilai ni kosong. What is the value of R? Negative 9, yes. R is equals to negative 9. Yang ni clearly pun kalau you tengok kat sini kan. Kalau siapa yang tak tahu macam mana nak cari R ni dapat negatif 9. Awak cari negatif A, awak cari A transpose, then awak compare. Okay, bila you compare, you akan dapat R sama dengan negatif 9. Bukan 9 tau, negatif 9. Siapa yang jawab 9 tu salah. Sebab kalau you tengok, sebab this one dalam dia ni, atas ni negatif 3, bawah ni 3. Dia opposite sign. Okay. So kalau ni 9, kat sini negatif 9. Okay. Dia kalau symmetric matrix, atas dengan bawah ni sama. Kalau skew, dia berbeza sign positif negatif. Okay. Be careful. So saya tak tunjuk lah yang ni. Kalau you nak buktikan sama macam contoh simetrik tadi lah, you kena buat satu-satu. Okay. And buktikan semua tu sama. Okay. Yang ni yang paling susah dalam type of matrices. REF, row echelon form. Okay, a matrix is said to be REF kalau dia memenuhi 3 syarat ni. So syarat yang pertama, any rows consisting entirely of 0 occur at the bottom of the matrix. Kalau row yang ada semua kosong mesti berada paling bawah. Okay, tu syarat yang pertama. Kalau kita tengok kat sini lah. Okay. Syarat yang kedua, for each row that does not consist entirely of 0. So, untuk setiap row yang bukan semua kosong, maksudnya dia rujuk kepada row 1 dengan row 2 lah sebab bukan semua kosong kan. The first non-zero is 1. Nombor pertama dia mesti 1. The first non-zero is 1. Nombor pertama dia ataupun nombor pertama non-zero lah. Nombor pertama selepas kosong. Nombor pertama dia 1. Faham tak? Takut nanti ada yang tanya, yang ni nombor pertama dia kosong. Tak. The first non-zero. So nombor pertama dia 1. Okay.
And syarat yang ketiga, for each non-zero row, maksudnya refer pada row 1 dengan row 2 ni, number 1 appear to the right of leading one of previous row. Apa maksud dia? Number 1 appear to the right of leading one of the previous row. Maksudnya, nombor 1 ni sentiasa ke kanan daripada yang sebelum tu. Contoh yang ni. Ni 1 dia kat sini kan. So dekat row yang kedua ni 1 dia mesti ke kanan daripada yang ni. So 1 tak boleh duduk sini. Faham tak? Okay. Kalau you ada 1, 1, negatif 4, 0, 1, 7, 0, 0, 0. Okay. Apa maksud yang nombor 3 ni? Nombor 1 ni appear to the right of the previous one. To the right of the leading one. Leading one ni sebab leading one yang merujuk kepada the first row lah. Okay. So kalau 1 yang pertama ni ada dekat sini. So dekat row yang kedua, nombor 1 tu mesti ke kanan daripada yang ni. So dia mesti kat sini. So kalau 1 ni duduk sini, that is not REF. Okay. So saya selalu ajar student saya nak mudah faham, dia jadi tangga lah. Betul? 1 kat sini, 1 kat sini, 1 kat sini. Okay. Dia mesti to the right of the previous one. To the right of the previous one. Tapi contoh kalau saya ada macam ni. Contoh saya ada matrix 1, 1, negatif 2, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0. Adakah dia memenuhi syarat yang ketiga? Tak. Dia memenuhi. Ya. Ya, dia memenuhi. Sebab apa? Yang tangga, tangga dia ni, dia masih tangga. Kalau awak tengok. Yang ni masih ke kanan daripada yang ni. Betul. Faham? Jadi tangga dia tu tak semestinya elok lah macam ni. So awak mungkin akan dapat tangga panjang macam ni ke. Macam tu lah maksud saya. Okay. As long as this one, number 1 appear to the right of the previous one. Okay. So dia mesti memenuhi ketiga-tiga condition ni, then only kita kata dia REF. Okay. So yang bawah ni saya nak ajar untuk setiap condition tadi. Yang ni secara general je, takut nanti ada yang tak faham kan. So saya explain untuk setiap condition. Tapi saya dah make sure dia memenuhi condition yang lain. Faham tak? Awak tak boleh, bila saya nak fokus kepada the first condition and saya nak awak tentukan sama ada dia REF ataupun RREF, saya dah pastikan soalan ni memenuhi the second and third condition kalau dia tu REF. Okay. Cuma saya nak ajar awak satu-satu condition dia tu. Faham? Takut nanti ada yang salah faham. Kalau ada satu ni je dah kira REF. Okay, itu salah lah kefahaman tu. Dia mesti ada ketiga-tiga syarat. Okay, cuma saya nak ajar by condition. Okay, so syarat yang pertama tadi, any rows yang ada semua zero mesti berada di bawah. So, the first one here, is this REF or not? REF. Yes, REF. Sebab apa? Dia ada semua row and row tu berada di bawah. Okay, so this is REF. For B, this is REF ke tak? Tak. No. No, sebab apa? Sebab 000 ni ada kat atas kan? So not REF. So macam mana you nak bagi reason kalau dia bukan REF? So cara dia adalah sama ada you cakap does not satisfy rule number 1 pun boleh. Does not satisfy rule number 1. Ataupun you boleh juga cakap yang ni must be at the bottom. Macam itulah. Tulislah macam mana pun jadi maksud tu sampai kat saya. Tulis macam ni pun boleh. Okay. Okay, C. Adakah dia REF?
Yes. Yes, dia REF. adalah REF. Okay, nanti ada yang tanya tapi dia tak ada kosong. Ya memang dia tak ada kosong. Syarat nombor 1 ni dia kata kalau ada row yang ada 0, row tu mesti berada di bawah. Kalau ada any rows yang ada 0, so row tu mesti berada di bawah. So dalam kes ni dia tak ada pun row yang ada semua 0. So dia memenuhilah syarat yang pertama. Kalau ada, dia mesti berada di bawah. Okay? So please understand that one. So this is an REF. So semua clear with the first condition? Okay, Yeah. the second condition. For each row that does not consist all 0, the first non-zero is 1. Untuk row yang bukan semua 0, nombor pertama dia mesti 1. Nombor pertama dia selepas 0 ataupun nombor pertama dia mesti 1. Okay. So, dalam kes ni, for A, is this REF? Yes, this is REF. Okay, so kalau awak dah belajar condition yang pertama kan, so condition yang pertama kata kalau row yang semua 0, row tu berada di bawah. So, dia memenuhi syarat yang pertama. Syarat yang kedua, the first non-zero is 1. So this is 1. The first non-zero is 1. So this is 1. So dia memenuhi syarat yang kedua. And saya pun dah pastikan dia memenuhi syarat yang ketiga. Okay. So B, this is REF or not? Yes, this is REF. Yes. Okay, dia masih memenuhi syarat yang pertama dan kedua dan ketiga. Okay. So sebab dia tak ada rule yang semua 0, so dia satisfy lah rule yang pertama. And rule yang kedua kata nombor pertama dia mesti 1. Okay. For C, REF or not? No. Yes, not REF. Sebab apa? Apa reason dia? Kosong First number number 3. Betul. Yes. Yang ni patut jadi 1. Kan? Should be 1. Ataupun ditulis does not satisfy rule number 2. Pun boleh lah. Mana-mana lah. Okay. Okay. The third condition. Number 1 appear to the right of the previous row. So bila dah sampai third condition ni, maksudnya you kena check semualah. Okay. So for the first one, dia memenuhi syarat yang pertama sebab row yang semua kosong berada di bawah. Syarat yang kedua, the first non-zero is 1. Syarat yang ketiga, adakah dia penuhi? Dia memenuhi syarat yang ketiga sebab dia masih dalam bentuk tangga tu. Okay. So this is REF. This one, B, REF ke tak? Siapa yang jawab no tu? Faris, kenapa awak jawab no soalan mana ni? This is REF. Dia masih memenuhi syarat yang ketiga. Okay. As long as dia masih ke kanan daripada sebelum ni. Walaupun dia tak jadi exactly macam ni. Satu. Tapi ni masih ke kanan daripada yang sebelum tu. Faham tak Faris? So B. Okay. B, REF ke tak? No. Not REF. Okay. Not REF. Sebab apa? Sebab dia tak jadi bentuk tangga tu. Ni ke sini. Betul? Okay, kalau kita nak jadikan dia REF, what should be dekat bawah tu? 001. Semua Semua kosong. kosong. Dia tak boleh 001. Kalau kita nak jadikan matric ni
REF, bawah ni mesti semua zero sebab satu dah ada kat sini. So the next satu mesti kat sini. So dia tak boleh ada nombor dah kat bawah ni. Okay. So yang ni dia tak memenuhi syarat yang ketiga lah. Okay. Sebab satu dia ada kat sini. Okay. So the last one C. So this is REF. Sebab dia memenuhi semua syarat. Dia tak ada kosong, lepas tu nombor pertama dia satu and dia memenuhi syarat yang ketiga. To the right of the previous one. So, 15A. Adakah dia REF ke tak? Awak kena check ketiga-tiga syarat. No. Okay. Not REF. Why? Sebab this one mesti berada dekat bawah. Kan? Does not satisfy rule number 1. Yes, correct. B. This is REF or not? Yes, this is REF. Dia memenuhi ketiga-tiga syarat. And C. This is not REF. Kenapa? Sebab 3 ni. Should be 1. Okay. So kalau ada lagi yang tak faham REF ni, awak boleh nanti tengok video ni. Okay. And try to do example 16. Okay. Okay. Tadi REF. Now RREF. Apa beza REF dengan RREF? RREF ni dia ada syarat tambahan dia. Which is number 4. If column contains leading 1, all other entry in that column must be 0. Kalau ada leading 1, kalau ada nombor 1, yang lain dalam kolom ni mesti kosong. Itu maksud dia. Kalau ada je nombor 1, selain daripada tu mesti kosong. Okay. Yang tu membezakan REF dan RREF. Syarat lain masih sama. So REF ada 3 syarat. Okay, RREF must satisfy 4 condition. Okay, so saya hanya discuss the 4th condition lah. And saya dah pastikan dia memenuhi syarat 1, 2, 3. Okay, so the part A here. Is this RREF or not? Yes, this is RREF. Okay. Sebab apa? Sebab bila ada 1, yang lain, nilai lain semua kosong. Bila ada 1, nilai lain dalam kolom tu semua kosong. Yang ni dia tak perlulah jadi kosong sebab dia tak ada pun leading 1. Okay. For B, is this RREF? No. Not RREF. Sebab apa? Sebab 4 ni. Kan? Yang ni should be 0. Okay. So 4 tu mesti jadi kosong. So please try to do example 17 and 18 sekejap. Cuba buat. Saya nak minum air.
Boleh buat ke? Screen tak nampak pun. Ish, saya stop lah sharing. Awak kan ada nota. Sekejap. Saya share lagi sekali. So, example 17, you need to identify whether the following matrices is RREF or not. If not, state the reason. So, A, this is not RREF. Kan? Semua patut dapat lah. Kalau ada yang tak dapat sama, bagi tahu Not RREF sebab apa? Dia tak memenuhi syarat yang pertama. Awak check condition, start daripada syarat yang pertama, kedua, ketiga. Kalau dia dah tak penuhi satu syarat, so you tak payah check untuk yang lain. Okay. So, this one sebab syarat yang pertama tu lah. So, you bagi tahulah reason dia, okay? Because this one should be at the bottom of the matrix. So, B. Is this RREF? No. Okay, ni pun bukan RREF. Sebab apa? Dia tak memenuhi syarat mana? Syarat yang ke 1, 2, 3, 4. Mana? Syarat yang keempat. 4. Kan? Okay, sebab apa? Yang ni dengan yang ni mesti kosong. Sebab dia ada nombor 1. Okay. Must be 0. And C here, this is RREF. Leading mesti 0. Arif cakap apa ni leading mesti 0? Oh, okay. Faham. Bila leading 1, ini ada entries in that column must be 0. Okay. So, for this one, example 18. Yang ni pun soalan partial midterm. Partial midterm exam. Okay. So, you need to identify the following statement are true or false and state a reason. So, for the first one here, matrix ni M is not REF. Betul ke salah? Yes, true. Okay, so this is true. Memang dia bukan REF pun. Sebab apa? Dia tak memenuhi syarat yang kedua, which is this one. Okay. Number 2, matrix B is REF. False. Okay. Sebab apa false? Dia tak memenuhi syarat yang ketiga. Kalau awak tengok ni, dia dah ada, yang ni dah jadi tangga kat sini kan. So 1 tak boleh ada kat bawah tu lah. So the next 1 should be dekat 2 ni ke. Okay. Number 3. Is this RREF? No. So this is also false. Sebab apa? Sebab 5 dengan negatif 1 ni. Should be 0. Okay. And the last one here. This is RREF. So this is true. Okay. So semua faham. You all boleh buat ni, faham lah. Okay, so siapa yang tak faham lagi, you please try to do example 19 and you boleh tengok video tu lah. Okay. Okay, saya nak sambung sikit lagi operation of the matrix and we end our class. Okay, so operation of the matrix, addition and subtraction. Kalau kita nak buat tambah tolak matrix, dia mesti size yang sama. Okay, tambah tolak matrix mesti same size. Kalau size dia tak sama, kita tak boleh buat operation tu. Okay. So what is mean by scalar multiplication? Maksudnya ada satu nilai yang kita kena darabkan dengan semua elemen dalam matrix tu. That is scalar multiplication. Okay. Let's say you are given A is equals to 1, 2, 3, 4, 5, 0. So what is 2A contoh?
So setiap elemen dalam matric ni, setiap elemen ni darabkan dengan 2. Okay. So you akan ada 2, 4, 6, 8, 10, kosong. Itu maksudnya. Okay. What is matric multiplication? Okay, untuk buat matric multiplication ni kena be careful. Dia tak semestinya kena size yang sama macam kita nak buat tambah tolak. Tapi, you kena tengok macam ni. Contoh, sebab teori ni adalah tuliskan tapi takut ada yang tak faham ni. So, saya bagi dalam bentuk contoh. Contoh matric A awak ni define 3 by 2. So, matric B, dia mesti 2 by 3. Or 2 by 4. Dia mesti tengah yang sama. Okay, contoh matric B saya tulis kat sini lah. 2 by 3. Okay. So, bila you nak buat darab, you kena pastikan this one sama dengan yang ni. Okay, kalau tak sama, operation darab tu tak boleh berlaku. Okay. So, kalau yang ni dengan ni sama, the product of that one, so AB awak akan jadi 3 kali 3. Okay, so AB awak akan jadi this one with this one. So, let's say kalau you ada matric A sama dengan 2 kali 4. So, matric B adalah 4 by 3. So, what is AB? What is the size of AB? What is the size of the matric AB? Yes, 2 by 3. Okay. Awak perlu tahu benda ni sebab nanti you tak tahu ada berapa banyak row, berapa banyak column. Okay. So, yang ni you boleh go through on your own lah. This is just a properties. Okay. Okay. Saya nak buat soalan this one. Example 20 tak ada dalam ni sebab yang tu ada dalam video. So, you refer dekat video lah nanti. Okay. Soalan ni dengan soalan bawah ni semua soalan pasir. So, kita selesaikan 3 ni and kita end our class kalau you faham lah. Okay, kalau you tengok soalan A, B, C ni kan, dia melibatkan type of matrices juga. So, sebab tu penting you tahu what is the type of matrices. Kalau you tak tahu type of matrices, you stuck lah. Okay, contoh the first one A ni, dia nak suruh you verify whether AB is an upper triangular matrix ataupun tak and state a reason. So, awak mesti dapatkan dulu matrix AB, hasil darab matrix ni. Sebab yang awak ada matrix A, matrix B, matrix AB tak ada kan? So, kita nak buat darab. Sekejap. Kita nak buat darab matrix. So, let's say you have this one here. So, you nak cari matrix AB. Okay, so matrix A adalah 3 by 3. Matrix B 3 by 3. So, you tahu the end product of AB mesti 3 by 3. Okay, so macam mana nak buat darab matrix ni? The first row dengan the first column. The first row dengan the first column, you akan dapat the first element here. The first row dengan the second column, you akan dapat the next one here. Okay, same goes for this one. So, you akan dapat kat sini. Okay, so saya tunjuk satu. So, 3 darab 6 tambah 2 darab 0 tambah 2 darab 0. So, yang ni untuk elemen yang pertama lah. Tak muat ni. Sekejap ya. So, kita nak cari AB kan. Okay, so the first row darabkan dengan the first column. So, you akan dapat 3 darab 6 tambah yang lain kosong ni. Tapi saya tulislah takut awak tak tahu. Kalau dah tahu tak payah tulis pun tak apa ni. Negatif 1 yang dah jadi kosong tu tak tulis pun tak apa. Okay. So, bila you tambah ni nanti you akan dapat jawapan dia 18.
Okay, the next one. What is the next element? So the first row darabkan dengan the second column. So you akan dapat 3 darab dengan negatif 3 tambah 4. Okay. And then the last one here for the first row. So first row with the third column will give you 3 darab 2, 6 tambah 4 darab 2, 8, 1 darab negatif 1 darab 3, negatif 3. Boleh faham kan? So, cuba solve sampai habis and dapatkan the value of A, the product of AB. You should get the answer is equals to, your AB ni akan dapat 18, 0, negatif 5, negatif 8, 0, 11, negatif 7, 0. You should get this answer. So, cuba buat sekejap. Penting darab ni. Salin dulu matrix tu. Yang ni sebab you nak cari matrix AB. So, you kena buat semua. Pernah keluar dalam midterm past year. Mana drive saya sekejap ya. Tutorial lah. Oh, dekat soalan homework. Awak buat tu, saya jumpa, saya beritahu. Okey. Soalan ni. Soalan ni soalan past year ni, soalan nombor 1 ni. You were asked to determine the value of X and Y. Such that C ni sama dengan AB. Okay. Awak tak perlu kira semua tau. Sebab ni markah dia waktu tu 4 je kalau tak silap saya. Student dia kira satu-satu balik. Dia dah bagi dah C ni apa. So you hanya perlu kira untuk dapatkan X dengan Y saja. So you perlu tahu macam mana nak dapatkan X ni. So the first row with the third column akan bagi nilai X. So you kira yang tu je lah. Untuk Y ni pula dia melibatkan the second row with the fourth column. So dia dapat Y. Okay. So kalau soalan tu hanya nak cari the value of the unknown, you tak perlu kira semua. Okay. Sebab dia dah diberi. Waktu tu semua student kira balik. Dia nak buktikan yang jawapan dia betul. Tak payah buktikan lah. Memang betul lah jawapan yang diberi tu. Okay. Itu maksud saya. Jangan buang masa. Tapi dalam kes awak yang ni sebab dia nak suruh you cari the matric AB. So you need to find each element lah. Okay. So do you get the value this matric AB? Boleh dapat tak? Yes, okay. So siapa yang slow, ada few yang slow sikit kan, tak apalah nanti you try buat. Okay, tapi konsep dia macam tu lah. Untuk the second row ni saya bagi satu contoh, okay. Dia mesti the second row with the first column akan dapat dekat sini. Okay, so akan dapat kosong lah sebab kosong darab 6, kosong tambah negatif 4 darab kosong, kosong tambah 3 darab kosong, kosong. So clearly kat sini dapat kosong. The second one, the second row with the second column. So kosong darab negatif 3, kosong. Tambah negatif 4 darab 2, 8. Last kali tadi kosong juga kan. So dah tinggal 8 saja. Negatif 8, sorry. So proceed on your own. Okay, sampai dapat nilai ni. Okay, now dia minta you verify yang this is an upper triangular. Betul tak ni upper triangular? Yes, this is upper triangular. Kenapa dia upper triangular? Sebab bawah ni semua kosong. Okay, so this is upper triangular. Pandai. Okay, so for B, if D is equals to A plus A transpose, show that D is a symmetric matrix and state a reason. Okay, so ada 3 benda dia nak ni. First, you kena cari dulu apa itu matrix D. Yang kedua, bukti
buktikan dia adalah simetrik. Yang ketiga, bagi sebab. Sebab apa dia simetrik? So, buat satu-satu. Okay. So, for you to get the matric D, so A plus A transpose. So, step awak yang pertama, awak kena cari A transpose lah dulu. Okay, sebab A transpose tak diberi kan. So, your A is equals to this one. So, kalau A transpose, so the first row, dia akan jadi the first column. Okay. So, therefore, you akan dapat the A transpose is equals to, tak nampak lah sekejap saya terpaksa kecilkan sekejap. A transpose is equals to 3, 2, negatif 1, 0, negatif 4, 3, 0, 0, 0. Okay, so this is your A transpose. So what is your A? So your A is equals to, jadi matrik A awak adalah 3, 2, negatif 1, 0, negatif 4, 3, 0, 0, 0 kan? Ini matrik A awak. Okay. So nak dapatkan matrik D, so D is equals to A plus A transpose. So therefore you akan dapat, so you kena tambah elemen yang sama. Okay, siapa yang faham tu tak apalah lah, teruskanlah buat. Saya explain ni sebab ada yang tak faham. Tambah, so A transpose dia 3, 0, 0, 2, negatif 4, 0, negatif 1, 3, 0. Okay, so D equals to A plus A transpose, so you will have your D is equals to, so kena tambah benda yang sama lah, yang ni dengan yang ni. Okay, so you should get your answer is equals to 6, 2, negative 1, 2, negative 8, 3, negative 1, 3, 0. Dapat sama tak? Okay, so kalau you nak buktikan D is a symmetric matrix, so you kena cari D transpose. And you mesti tunjukkan yang D ni sama dengan D transpose. Okay, so your reason will be D is a symmetric matrix since D is equals to D transpose. Sebelum you nak buat reason ni, you kena carilah dulu D transpose ni apa. Mesti dapat nilai yang sama. So let me finish up this one. Allah. 1, 3, 0. So D transpose is equals to 6, 2, negative 1, 2, negative 8, 3, negative 1, 3, 0. So as you can see, D is equals to D transpose. So therefore, D is symmetric matrix. Okay. So untuk part C, by using the answer in part B, find your C squared. When C is equals to this one. So you kena buat dulu operation ni. Okay, baru dapatkan nilai, baru dapat C. Okay, apa maksud C squared? Adakah setiap elemen tu kita kuasa 2 atau matrik C tu kena darab 2 kali? Mana betul? Which one is correct? Darab 2. Okay, setiap matrix tu darab 2 kali. That is mean by C squared. Okay, jangan salah faham. You should get your C, bila you kira nanti, you buatlah ya. Bila you kira nanti, you should get C ni sama dengan, saya bagi jawapan dulu. C ni adalah 6, 4, negatif 2, 7, negatif 18, 6, 0, 2, negatif 3. Okay, so this is your C. So bila kita nak cari C squared, dia mesti C darab C. So darab lagi 1.
So awak gunakan konsep darab yang sama saya ajar dekat atas tadi. Okay. Dia salah kalau awak buat 6 kuasa 2, 36, 4 kuasa 2, 16. Salah. Okay. Dia kena matrix C darab 2 kali. So please try to do on your own and you should get the value of the matrix for C squared is equals to 72, negative 52, negative 30, negative 60, 340, 112, and the last one is 2, negative 58 and 5. Okay, awak patut dapat jawapan ni. So salin dulu jawapan ni, nanti cuba buat dan pastikan you dapat jawapan ni. Okay. So untuk asynchronous punya kelas, saya minta asynchronous punya kelas for pertanian will be tonight and for RY 11 pembinaan hari Selasa depan kan. So for asynchronous punya kelas, please siapkan untuk operation of the matrices ni, ada banyak lagi ni. Okay. And untuk asynchronous punya kelas, saya nak you study on your own for this one, third order determinant and minor and cofactor. Because next week on Thursday, saya akan sambung with higher order determinant. Okay, second order determinant ni kita tak belajar lah sebab 2 by 2 mudah je. Okay, so your task, study on your own for third order determinant and minor and cofactor. Saya akan bagi video. Okay. Ini tak ada kat sini. Saya akan bagi video for third order dengan minor and cofactor. So tengok video tu and cuba buat example. Example mana video tu? Minor and cofactor kat sini. Cuba buat example 23, 24, 25, 26 sampai 29. Okay. Minor and cofactor. Dengan dengan third order, 2 ni. Okay. So awak mesti siapkan sampai example 29. So next class saya akan ajar higher order. Okay. And lagi satu, saya memang tak pernah minta lah awak upload awak punya solution dekat GC untuk kelas malam kan. Saya minta ada 2 kali je kot. Tu pun tak semua hantar. Betul? Sebab saya tak sempat pun nak marking. So saya dah bagi jawapan akhir. So you should be able to get the answer and kalau tak dapat, tanya. Tu tujuan saya bagi jawapan akhir. Okay. So saya tak minta sebab saya tak mampu untuk marking semua tu. Kalau setiap minggu saya nak minta, saya memang tak mampu nak marking. Okay. So it's on your own lah. Okay, kalau you rasa you nak belajar, you buat lah. Saya tak boleh paksa. Tapi the next class, saya hanya akan continue with the next subtopic yang saya bagi tahu. So maksudnya minor and cofactor saya tak cover. Kalau you tak study, so nanti you tak boleh jawab, you lah kena tanggung lah macam tu. Saya faham you all pun ada subjek lain, ada kerja lain, ada task, ada assignment kan. Sebab tu saya tak strict kan. You all kena hantar ni, kena hantar ni, kena hantar. Nanti dia jadi pressure untuk awak. Okay. So buatlah. Okay. Buat. Saya minta buatlah sebab next week quiz 1. So saya memang menunggu result quiz 1 ni. Siapa yang tak score, memang saya carilah. And saya akan minta on the spot you hantar semua kerja-kerja yang dah terlepas sebelum ni. Okay. Sebab kalau you betul-betul buat latihan, insya-Allah quiz 1 tu mudah untuk awak. Okay. And for homework 1 and homework 2, kalau you tengok ni ada homework 1, homework 2 kan. Yang ni pun saya tak minta hantar. Saya dah siapkan jawapan akhir. Kejap lagi saya upload dekat JC. So for those yang nak buat nanti, you boleh check kat situlah jawapan. Okay. Boleh tak nak tengok jawapan C squared tadi? Boleh. Sekejap Okay, so untuk homework 1 dan homework 2, siapa nak buat nanti, so saya akan upload final answer dekat GC. Kalau tak dapat, bagi tahu and saya guide awak macam mana nak buat. Okay.
Tak perlu hantar apa-apa lah, cuma sebelum next class you need to make sure you already cover untuk third order determinant and also minor and cofactor. Okay. Mudah je kalau saya nak tahu awak buat ke tak. Next week saya buatlah soalan satu lagi. Okay. And if you are able to do that one on your own, saya akan ajar awak macam mana nak guna kalkulator untuk solve matrices. Okay. Kalau you all tak buat, saya tak ajar, you all belajar sendirilah macam nak guna kalkulator. Penting guna kalkulator untuk matrices ni sebab kalau soalan tu soalan objektif, you don't have to calculate for C squared ni nak buat satu-satu. Kalkulator boleh tolong buatkan. Okay, saya hanya akan tunjukkan kalau you all buat kerja yang saya suruh. Boleh? So, kalau tak ada apa-apa, nanti sebabnya nak ajar guna kalkulator tu bukan dalam kita punya syllabus pun. It's just an alternative. Kalau you tahu guna kalkulator, untunglah untuk soalan yang melibatkan objektif, so you tak perlu nak kira satu-satu. Tapi kalau soalan subjektif, you kena tunjuk solution lah, and calculator ni boleh bantu you untuk guide jawapan tu betul ke salah. Okay, sebelum kita end our class, for quiz next week will be quiz 1. Okay, chapter 1 saja daripada awal sampai akhir. Hari tu ada budak tanya saya, apa tu maksud length? Okay, sebab you study sendiri kan, modulus kan. Kalau soalan minta length ke, norm ke, distance ke, contoh dia minta find distance for this complex number, or find length, or find norm. This one membawa maksud modulus. Okay, sebab ada yang tanya. So nak cari modulus, which is R equals to square root of A squared plus B squared. Okay. Sebab ada yang tanya apa maksud length tu, mungkin example daripada pensyarah lain kot. Okay, so tiga-tiga ni membawa maksud yang sama, which is modulus. Okay, lagi satu untuk bab 1 ni, apa lagi saya nak cakap? Okay, saya akan buat satu kelas hari Ahad malam, tapi kelas tu tak wajib. Kelas tu saya buat Google Meet lah, untuk tujuan siapa nak tanya soalan. Okay, so sebelum tu saya end record ni dulu Nanti makin banyak pula.